أكرم الأكرمين يا من اللهم انظرنا بعنايتك يا أكرم الأكرمين يا من اللهم انظرنا بمحبتك يا أكرم الأكرمين يا من اللهم انظرنا بمرضاتك اللهم ارفع عنا هذا جمعا مرحوما وتفرقا معصوما ولا تنافينا ولا معنا شقي ولا محروما ولا مكرودا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا من الكافرين اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا من خزين اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة ربنا آتنا الحسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam yang mulia pada malam yang barakah ini kita dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala pada malam yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala malam yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala malam yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa-dosa kita mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membersihkan kotoran di hati kita mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membuang segala hijab-hijab di hati kita yang mempunyai hijab-hijab yang tebal di antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitulah para ulama, begitulah para salihin mereka menjalani kehidupan mereka dengan bersungguh-sungguh untuk membuang segala dosa, untuk membuang segala kesalahan, membuang segala kesilapan yang dilakukan di atas dunia ini dan seterusnya kita diampuni dosa oleh Allah Subhanahu wa taala dan bersungguh-sungguh agar hati kita diperbaiki oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita merasa keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang menyebut zaqa ta'amul iman man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi sayyidina Muhammadin nabiyya wa rasulah. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan zaqa ta'amul iman akan dapat dirasai kemanisan iman. Jadi masya-Allah kita mengetahui bahawa iman itu adalah satu ilmu. Iman adalah satu keyakinan kita terhadap keesaan Allah Subhanahu wa taala. Iman adalah satu keyakinan kita terhadap kerasulan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi iman itu adalah ilmu, pengetahuan, keyakinan terhadap keesaan Allah Subhanahu wa taala, ilmu dan keyakinan terhadap kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa iman yang diyakini itu boleh meningkat menjadi rasa lazat. Iman itu sehingga meningkat kepada kemanisan. Tidaklah kita merasai kemanisan iman tersebut kecuali kerana bertambahnya cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah iman itu terasa manis kecuali bertambah cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga apabila kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala maka kita merasai nikmatnya, kita merasai lazatnya. Maka iman itu meningkat kepada rasa. Maka Nabi bersabda zaqa ta'amul iman, akan dapat dirasai iman tersebut ataupun dapat dirasai kemanisan iman tersebut. Maka zauq kata kita merasai kemanisan iman, kita merasai kemanisan tauhid, kita merasai lazat apabila mengingati Allah Subhanahu wa taala. Rasa bahagia kita ketika mana ingat Allah Subhanahu wa taala. Tidak mungkin kita merasai kebahagiaan mengingati Allah Subhanahu wa taala kecuali kita telah mengekang nafsu kita daripada berlebihan terhadap kelazatan duniawi. Masya Allah kata. Semua manusia memahami yang dinamakan kelazatan dunia itu dipahami. Yang dinamakan kelazatan harta itu dipahami.
Yang dirasai kelazatan anak isteri itu dapat dirasai. Tapi Allah Subhanahu wa taala mencabar kita supaya kita menghasilkan satu kemanisan yang lain, iaitu kemanisan iman nama dia. Sebab sekadar kita merasai kelazatan nafsu, maka itu Allah Subhanahu wa taala zalika mata'ul hayatid dunya. Itu ada perhiasan dunia. Masya-Allah. Itu yang kita rasai, kelazatan dunia. Kelazatan syahwat kita kata. Maka Allah Subhanahu wa taala mengajak kita agar mencabar diri kita, agar berjuang dengan syahwat itu sendiri. Maka syahwat itu tidak boleh dibiarkan sekadar berlazat-lazat dengan dunia. Sebab kalau syahwat itu sekadar berlazat-lazat dengan dunia, maka kita akan meninggalkan berlazat-lazat dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka kita telah mengorbankan suatu perkara yang lebih bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tanpa hidayat dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala, tenggelam kita dalam syahwat kita sehingga akhir usia kita dan tidak mengerti kita apa itu yang dinamakan kemanisan iman. Tak dapat mengerti kita apa itu maksud kemanisan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Sebab kita membiarkan diri kita tenggelam dalam syahwat, tenggelam dalam kemanisan dunia ini. Kalau dunia ini kita dapat, kita tenggelam dalam kelazatannya. Kalau tak dapat, pagi petang siang malam kita bercita-cita, bilalah nak dapat dunia, bila nak dapat dunia. Begitulah syahwat kita mengganggu kita. Tidak kita berusaha untuk bilakah kita ingin mendapat rasa kelazatan hati kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tidak semudah itu. Perlunya mujahadah, perlunya kesabaran demi kesabaran untuk kita menghadap Allah Subhanahu wa taala, sehinggalah Allah Subhanahu wa taala membuka pintu hati kita, yang diistilahkan sebagai dibukanya hijab hati kita, hijab nafsu kita. Maka diberikan rasa ketenangan ketika mana kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menjanjikan ala bizikrillah tatma'innul qulub. Ketahuilah ketika mana kamu berzikir itu mendatangkan ketenangan. Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Ketahuilah ketika berzikir kepada Allah boleh mendatangkan ketenangan. Jadi kalau kita berzikir tak rasa tenang, itu salahnya pada kita. Bukan salah pada ayat Quran tu. Tak ada rasa tenang pun. Kata rasa tenang, minum teh boleh tenang kata-kata. Berzikir malah tenang pula. Mana satu yang betul ni kata-kata. Berjalan Langkawi baru rasa tenang. Ni datang pondok beratib, merasah lah rasa. Balik kampung barulah tenang. Duduk pondok lama-lama tak tenang rasa. Macam tu lah. Jadi makna kata yang salah tu ada kita. Salah tu kita. Maka kita berusaha. Islahkan hati kita. Kita berjaya memperbaiki hati sedikit. Lama kita dapat ingat dan dapat rasa betul. Penuh dengan kesabaran. Muat pula berzikir berhati dekat pondok ni. Kita sabar. Tengok Allah tu yang berzikir, kita mengantuk pula, muat pula. Allah Subhanahu wa taala membuka pintu hati kita. Terlalu banyak kotoran. Itu sahaja buktinya. Nak tahu banyak mana karat, banyak mana kekotoran hati kita ketika mana kita berzikir kepada Allah. Apa rasanya? Tak rasa apa pun, rasa mengantuk kan? Bermaksud kita tak ada banyak kotoran di hati kita. Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam Al-Quran, innamal mu'minuna idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Hanya saja orang mukmin itu apabila disebut nama Allah wajilat, gemetar hatinya, rasa gemetar, rasa ada perasaan tertentu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Rasa tenang, rasa takut, rasa khusyuk, rasa lazat, rasa cinta. Ini tanda hati kita telah pun dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau tak ada perasaan-perasaan seperti itu, maka patut benarlah kita menangisi diri kita.
Macam mana kita menangis itu badan kita sakit. Menangis. Kenapa awak menangis? Dah mama, tak elok-elok menangis. Sebab badan kita sakit. Kenapa menangis? Entahlah, tak selera nak makan. Sebelum ni 3 pinggan. Hari ni 2 ayam. 2 okey lah. Mana kita menangisi tubuh badan kita, tetapi kita tidak menangisi hati kita. Tak ke bodoh nama, tak ke tahu nama dia. Hati ini kita nak bawa bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Badan kita akan dimamah oleh tanah, badan kita akan dimakan oleh bulan. Itu yang kita tangisi. Tak ke bodohnya kita, tak ke jahilnya kita. Hati kita sakit, kita tak rasa apa-apa risau, elok kita tolak, sedangkan hati kita sakit. Apa tanda hati kita sakit? Kita berzikir, tak rasa tenang pula, gerusan sebagainya. Itu tanda hati kita sakit. Maka kita perlu berusaha sehingga Allah Subhanahu menyembuhkan hati kita. Merasa ketenangan zikir, merasa kelezatan zikir, itu tanda-tanda kita rasa seronok dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tanda kita cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka beruntunglah orang yang meninggal dunia membawa rasa cintanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Firman Allah dalam Quran, walladzina amanu, dan orang yang beriman itu asyaddu hubban lillah. Dia bersangatan cintanya kepada Allah. Kita ni bersangatan cinta kepada Allah. Kita ni bersangatan cinta kepada Allah. Sedangkan Allah Ta'ala menyebut walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Orang beriman itu bersangatan cintanya kepada Allah. Tanda bersangatan cinta, kita sangat berkorban untuk berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bersemangat kita untuk berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berzikir bersemangat kita untuk menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala. Membadailah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, sabaqal mufarridun. Sabaqal mendahului di akhirat Allah yang mufarridun. Sama ada mendahului kepada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala atau mendahului masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Bukankah akhirat itu ada satu golongan yang Allah Taala dahulukan masuk syurga sebelum dihisab oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Maka Nabi bersabda, sabaqal mufarridun. Sama ada sabaqah ini mendahului kepada rahmat Allah ataupun bermaksud mendahului masuk surga Allah di akhirat nanti. Sabaqal mufarridun, mendahului orang yang mufarridun. Sahabat pun tak tahu apa maksud mufarridun. Apa itu mufarridun ya Rasulullah? Maka hadis menyebut al-mustahdiruna bi dzikrillah. Orang yang ringan-ringan lidahnya berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada kata ulama bermaksud al-mufarridun itu al-muwalli'una fi dzikrillah. Muwalli'una ni orang yang hati berkobar-kobar. Muwalli'un ni menyala-nyala. Orang yang hatinya menyala untuk menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala, menggambarkan rasa cinta yang bersangatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekiranya kita dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diberikan faham rasa cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan bersangatan ingin kita menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bersangatan ingin untuk menghadiri majlis zikir, dan ketika zikir kita bersangatan suka untuk menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabaqal mufarridun, laju menuju ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana kita di dunia betapa lajunya hati kita untuk kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Di dunia hati kita tersangat ingin menuju ke hadrat Allah. Hati kita ini tersangat ingin untuk berada di hadrat azamatillah, tersangat ingin untuk menuju ke hadrat Allah. Maka kita berzikir dengan penuh kelezatan, penuh semangat untuk berzikir kepada Allah. Maka inilah yang disebut oleh Nabi sabaqal mufarridun. Di akhirat nanti mereka laju sangat menuju ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala, laju sekali menuju ke kemuliaan darul karamah, negeri karamahnya Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab di dunia ini hatinya laju untuk
menuju ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita nak menuju ke hadirat Allah kecuali dalam balik zikir? Di manakah kita ingin pergi ke hadirat Allah? Maha suci Allah berada pada satu tempat. Allah Subhanahu wa taala tidak bertempat, tetapi hati kita tersangka ingin menuju ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, maka itulah Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita di akhirat nanti. Allah Subhanahu wa taala segerakan kita untuk menuju ke Darul Karamah. Allah Taala segerakan kita untuk masuk ke negeri karamah, negeri kemuliaan, negeri yang kekal abadi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inda malikin muqtadir. Allah Subhanahu wa taala letakkan kita di sisinya, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kesabaran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik dan hidayah, maka diberikan kita kefahaman, dibuka pintu hati kita, diberikan perasaan yang indah-indah bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, maka kita tidak mempedulikan lagi dunia ini. Sama ada kita memperoleh dunia, tidak memperoleh dunia, sama ada manusia memuliakan kita atau manusia tidak memuliakan kita, sebab perasaan hati kita telah bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, itu sudah memadai daripada segala-galanya. Maka ketika itu kita tidak ada sedih lagi di dunia ini, sebab kita telah mendapat perkara yang paling bernilai. Apa itu? Rasa cinta dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak lagi sepatutnya kita rasa sedih di dunia apabila hati kita telah mendapat kebahagiaan bersama Allah Subhanahu wa taala. Maka tak sepatutnya kita rasa sedih. Orang sedih sebab tak dapat duit, tak dapat harta dan sebagainya. Kita telah mendapat Tuhan kepada harta itu. Kita telah mendapat Tuhan kepada dunia dan akhirat. Maka inilah berbahagianya orang bila hatinya dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala dengan rasa bahagia, rasa indah bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala mengetahui orang ini dan Allah Taala akan memuliakan orang ini di alam barzakh. Allah Taala akan memuliakan orang ini di padang mahsyar. Kenapa? Sebab kita memilih di dunia untuk rasa bahagia dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita tepikan rasa bahagia dengan harta, tepikan rasa bahagia dengan dunia. Kita bersabar dalam majlis zikir sehingga hati kita merasa bahagia dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala mengetahui. Kalau hati kita mencintai Allah, Allah Taala mengetahui. Kalau hati kita rasa tenang dengan Allah, Allah Taala mengetahui. Allah Taala mengetahui apa sahaja yang perasaan hati kita ini. Maka berbahagialah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kepahaman makna cinta, makna bahagia dengan Allah Subhanahu wa taala, dan sebenarnya Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kemudahan, memberikan kita kejayaan